Saya ingin nyatakan dengan tegas bahawa Jabatan Majlis Malaysia melakukan tindakan-tindakan penguatkuasaan, operasi-operasi dijalankan saban hari dan tiap-tiap hari kita melaksanakannya. Tentunya ya, kita bukan sahaja melihatkan tentang soal di mana pendatang asing tanpa izin yang bergelandangan yang masih lagi dikatakan berlambak di negara kita, itu telah kami tindakan. Tetapi dengan ketetapan kita, dengan ketegasan dilakukan, kita juga mengambil tindakan terhadap mana-mana orang yang cuba ataupun memperdagangkan warga asing. Pada 1 September 2018, semasa kita menjalankan tindakan operasi di sebuah syarikat yang besar di Salak Tinggi, kita telah membuat pemeriksaan seramai 1,560 orang. 370 orang telah kita tangkap kerana berstatus pendatang asing tanpa izin. Tetapi dalam masa yang sama, kita juga membuat semakan terhadap ruang-ruang kemungkinan yang berlaku ialah mereka telah diperdagangkan. Dan terbukti betul, daripada hasil risikan bahagian operasi dan siasatan, kita mendapati sekurang-kurang pada masa itu, sejumlah besar daripada mereka telah diperdagangkan. Pas pekerja mereka telah dipalsukan. Apa yang telah terdapati, yang syarikat ataupun mana-mana pihak nak mendapatkan pekerja asing, pertama sekali dokumen yang sangat perlu mereka perolehi ialah dokumen daripada KDN ataupun Kementerian Dalam Negeri untuk mendapatkan kuota pekerja asing. Daripada kes yang terkini yang kita perolehi, ada sebuah syarikat yang telah memperolehi kuota seramai 250 orang. Tetapi kita dapati apabila semakan dibuat, kuota itu, surat itu telah dipalsukan oleh syarikat ini. 65 orang warga Bangladesh yang kita selamatkan. Saya sebutkan selamatkan kerana rupa-rupanya syarikat ini yang telah mendapat kuota 250 orang telah juga menyimpan sebanyak 377 buah pasport. Satu pasport Nepal, 15 pasport Indonesia, bakinya 361 pasport daripada Bangladesh. Syarikat akan membayar yang hendakkan pekerja, membayar antara RM1,800 ataupun hingga RM2,000. Seorang lembaga pengarahnya telah kita tangkap semalam. Kita telah menangkap seorang lagi lembaga pengarahnya, seorang wanita. Dan saya boleh nyatakan sini, kita sedang menjejaki satu lagi lembaga pengarahnya untuk kita ambil tindakan. Dan pasti dengan ketegasan kita, mana-mana pihak yang cuba melakukan jenayah termasuk perdagangan orang tidak terlepas daripada cengkaman tindakan undang-undang. Daripada tindakan yang telah ambil malam, kita dapati di hadapan kita ini 377 pasport yang ada bersama dokumen-dokumen. Ada 61 jenis dokumen sebagai bahan bukti pemasuhan-pemasuhan dilakukan oleh syarikat ini. Tentunya termasuk di bawah Akta Immigration 1959-63 dan juga Akta Pasport 1966 dan salang-salang di bawah Akta Anti Pemandangan Orang dan Anti Penyelundupan Migran tahun 2007. Dan saya telah memberi arahan supaya akaun dan juga aset syarikat ini dibekukan serta-merta. Tindakan ini dilakukan bagi memastikan semua ini menjadi ketetapan bahawa penguatkuasaan undang-undang kita jalankan dengan tegas. Kedaulatan dan keselamatan negara kita, kita laksanakan penguatkuasaan tanpa kompromi. Thank you.